Assalamualaikum, salam sejahtera dan salam satu Malaysia. Sarawak mengalu-alukan penganjuran acara sukan bertaraf antarabangsa diadakan di negeri ini selari dengan hasrat untuk menjadi negeri kuasa sukan di Malaysia. Ketua Menteri Datuk Amar Abang Johari Tun Oping berkata, atas dasar itu, kerajaan negeri telah membina pelbagai kemudahan sukan yang bukan sahaja moden tetapi bertaraf dunia. Jelasnya, kemudahan sukan sedemikian bukan hanya membolehkan Sarawak dipilih untuk menjadi lokasi menganjurkan banyak acara sukan di peringkat kebangsaan maupun antarabangsa. Malah ia memberi manfaat kepada penduduk tempatan kerana ia dapat mencungkil atau melatih bakat-bakat baharu untuk digilap sebagai aset sukan negeri maupun negara di masa depan. Dato' Amar Abang Johari berucap merasmikan Kejohanan Olahraga Masters Terbuka Malaysia ke-31 di Kuching. Lebih 600 bekas atlet berumur 35 tahun dan ke atas dari 13 kontingen termasuk dari luar negara seperti Nepal, India dan Brunei menyertai kejohanan dua hari itu. Kontingen Sarawak turut disertai oleh bekas pelari pecut negara Watson Nyambe dan ahli Dewan Undangan Negeri Tupong Fazrudin Abdul Rahman dalam acara 100 meter. Terdahulu dalam ucapan aluannya Menteri Pelancongan Kesenian Kebudayaan Belia dan Sukan Dato' Abdul Karim Rahman Hamzah berkata Sarawak akan akan membida untuk menjadi tuan rumah kejohanan olahraga Masters Asia yang akan diadakan pada tahun 2019. Beliau berkata kejohanan berprestij itu telah terbukti berjaya menarik penyertaan lebih 1,500 peserta dari 30 negara sebelum ini. Atlet Taekwondo di Saran terus memperbaiki prestasi dalam usaha melahirkan lebih ramai atlet yang berbakat di peringkat antarabangsa sekaligus mengangkat nama sukan berkenaan. Menteri Kerja Raya Datuk Seri Fadilah Yusof berkata, ke arah itu para atlet sukan taekwondo hendaklah berdisiplin dalam meningkatkan prestasi untuk mara ke kejohanan bertaraf dunia. Beliau berucap pada majlis perasmian Kejohanan Taekwondo DO ITF Sekolah-sekolah Sarawak dan Jeputan Kebangsaan 2017 di SMK St. Joseph di Kuching. Kejohanan itu bertujuan memilih atlet yang akan mewakili Malaysia di Kejohanan Asia 2018 di Kemboja selain mendedah pelajar mengenai kepentingan disiplin diri menerusi sukan taekwondo. Sebanyak lima buah negeri menyertai kejohanan tersebut iaitu Sabah, Sarawak, Melaka, Pulau Pinang dan Persekutuan Kuala Lumpur dengan penyertaan seramai 220 peserta yang melibatkan peringkat sekolah rendah dan menengah. Sarawak mencipta rekod baharu dan diiktiraf oleh Malaysia Book of Records semalam melalui penganjuran program kek lapis terpanjang iaitu sepanjang 139.61 meter. Program julung kali yang diajukan oleh Jabatan Pengajian College Community Kuching dengan kerjasama Kerajaan Negeri melibatkan 20 pengusaha kek lapis dan 120 sukarelawan community college community dan pelajar antarabangsa berjaya menghasilkan 720 biji kek lapis daripada 33 jenis kek dalam tempoh 3 hari. Majlis perasmian itu disempurnakan oleh Menteri Muda Idagang Datuk Narodin Majais yang mewakili Timbalan Ketua Menteri Datuk Amar Awang Tengah Ali Hassan. Dalam teks ucapannya, Datuk Amar Awang Tengah memberitahu penguasaan teknologi di kalangan pengusaha kecil dan sederhana PKS penting dalam melonjakkan perusahaan mereka ke peringkat global dalam usaha menjadikan Sarawak ke arah ekonomi digital. Katanya budaya keusahawanan harus diterapkan di dalam kalangan pelajar untuk meningkatkan kemahiran mereka. Beliau berucap pada majlis perasmian program kek lapis terpanjang Malaysia Book of Records di Kuching. Turut diadakan penyampaian sijil Malaysia Book of Records, sumbangan jualan amal kek lapis, sijil penghargaan kepada para peserta dan lelongan kek kepada orang ramai. Rekod kek lapis terpanjang ini memecah rekod terdahulu iaitu 30.8 meter pada tahun 2011 bersempena hari ulang tahun Radio Televisyen Malaysia RTM ke-65 di Kuching. Agensi Penguatkuasaan Maritim Malaysia, APMM, Daerah Maritim 12 Bintulu akan menubuhkan sebuah pengkalan kecil di muka dalam masa terdekat. Sebuah aset serta beberapa pegawai dan anggota akan ditempatkan sepenuhnya di pengkalan tersebut bagi mengawasi perairan di kawasan berkenaan. Pengarah APMM Wilayah Sarawak Laksamana Pertama Maritim Ismaili Bujangpit menjelaskan perkara itu merupakan permintaan para pelaut di perairan mukah. Berikutan sebelum ini pengkalan kecil APMM Tanjung Manis dan APMM DM12 Bintulu yang akan memberi respon ke kawasan tersebut. Bertujuan untuk mengurangkan uh, jarak untuk kita beroperasi. Jarak kita sekarang ini di Tanjung Manis dan Bintulu. So we go to shorten the distance. We will create another one kat situ. Eh? Ha, jadi kita haraplah kepada rakan-rakan uh, masyarakat uh, para para pelaut kita dengan adanya pengumuman ini mereka boleh memberi kerjasama dengan kita dengan lebih mantap lagi. Tambah beliau APMM wilayah Sarawak mempunyai tiga pengkalan daerah iaitu di Kuching, Sibu dan Miri serta dua pengkalan kecil di Tanjung Manis dan Sematan. Selain daripada muka, APMM wilayah Sarawak turut bercadang untuk menubuhkan pengkalan kecil di Lawas atau Limbang. Manakala mengulas mengenai kemudahan perumahan anggota APMM Bintulu, perkara tersebut kini hampir diselesaikan. Tempat-tempat untuk kita menyewa eh, rumah pangsa rumah pangsa yang akan menempatkan pegawai-pegawai dan anggota-anggota uh, insyaallah mungkin pada awal tahun depan ianya mungkin dapat di uh, direalisasikan dan bolehlah memberi kemudahan kepada anggota-anggota kita di Bintulu beliau berkata demikian kepada pemberita RTM selepas menghadiri majlis ramah tamah Aidilfitri dan ngiling bidai APMM Bintulu Polis akan berkolaborasi bersama pihak penguasa tempatan PBT bagi mengekang penjualan loteri haram di Bandar Raya Kuching. Ketua Polis Daerah Kuching, ACP Abang Ahmad Abang Julai berkata, kerjasama daripada Badan Pendaftar Pusat Hiburan dan Perniagaan akan memastikan operasi membantras penjualan loteri haram menjadi lebih efektif jelas beliau Kuching dan Padawan merekodkan penjualan loteri haram tertinggi di Sarawak di setiap operasi berkala berikutan dengan populasi penduduk yang tinggi ACP Abang Ahmad bercakap kepada media pada majlis ramah tamah Aidilfitri IPD di Kuching lebih 500 orang termasuk ahli keluarga polis dan orang awam hadir pada majlis ramah tamah berkenaan Majlis Bandaraya Miri, MBM, digesa agar menjalinkan hubungan baik dengan pelbagai agensi kerajaan dan swasta serta komuniti setempat bagi melaksanakan pembangunan di Miri secara baik. Datuk Bandaraya Miri Adam Yi berkata dengan mengukuhkan perhubungan menerusi program anjuran Majlis Bandaraya Miri seperti rumah terbuka menjelang musim perayaan ia dapat memperkasakan lagi pandangan penduduk Miri terhadap perancangan dan sistem penyampaian perkhidmatan oleh MBM. Jelas beliau ia akan merapatkan hubungan baik antara ahli-ahli majlis dengan masyarakat setempat. Beliau berucap merasmikan Majlis Rumah Terbuka Ngiling Tikai dan Hari Raya Aidilfitri MBM di Dewan Suara Miri. Beliau berharap agar pasukan pengurusan dan ahli-ahli majlis serta kakitangan MBM terus melaksanakan tugas dan tanggungjawab untuk pembangunan Miri yang mampan. Lebih 400 masyarakat di sekitar Miri menyertai majlis tersebut yang turut dihadiri oleh Ahli Dewan Undangan Negeri Telangusan Denis Ngau. Usaha bagi menaik taraf Sekolah Menengah Kebangsaan Agama Miri, SM Kami, akan terus dilaksana untuk memastikan anak-anak bangsa maju ke hadapan dari segi sahsiah dan pendidikan. Ahli Parlimen Sibuti Ahmad Lai Bujang berkata, SM kami telah menunjukkan prestasi yang memberangsangkan, bukan sahaja dari segi akademik malah dalam pelbagai pencapaian lain hasil komitmen semua pihak termasuk Persatuan Ibu Bapa dan Guru (PIBG). Katanya, usaha bersama yang wujud antara warga sekolah dan PIBG perlu dipuji kerana ia jelas membuktikan kesungguhan pihak terlibat bagi memastikan pembangunan sekolah dapat dijayakan sepenuhnya. Beliau berucap demikian semasa merasmikan majlis berjarah raya bersama pemimpin SM kami 2017 di Miri. Pada majlis sama, beliau turut mengumumkan peruntukan RM5,000 kepada SM kami yang bertujuan menampung kos perbelanjaan program dan aktiviti sekolah tersebut. Sementara itu, pengetua SM kami Ahmad Fauzi Yaakob berkata pihak sekolah juga dalam perancangan memohon Kementerian Pendidikan Malaysia KPM untuk menjadikan SM kami sebagai sekolah tahfiz di bawah kurikulum tahfiz model Ulul Albab TMUA. Sekiranya diluluskan, ia bakal menjadikan SM kami sekolah tahfiz di bawah TMUA kedua di Sarawak selepas SMK Agama Syekh Haji Osman Abdul Wahab Show di Kuching. Ahmad Fauzi berkata penubuhan lebih banyak sekolah tahfiz akan menambah pilihan tempat pengajian dan menjadikan SM kami sebagai pusat tahfiz utama di utara Sarawak. Setakat ini, KPM hanya memilih sebuah sekolah sebagai TMUA di setiap negeri. Sekolah Kebangsaan kita, Subis, dalam Parlimen Sibuti, kini dalam perbincangan pemindahan ke tapak baharu yang lebih luas bagi memberi keselesaan dan suasana pembelajaran yang kondusif kepada murid-murid sekolah berkenaan. Ahli Parlimen Sibuti Ahmad Lai Bujang berkata pihaknya telah menerima peruntukan sejumlah RM40 juta ringgit bagi penambahbaikan sekolah tersebut dalam bajet 2017. Jelas beliau penambahbaikan itu termasuk pembinaan gantian penuh 12 buah bilik darjah, asrama sekolah, 10 unit rumah guru dan kemudahan lain-lain di sekolah berkenaan. Beliau berucap pada majlis melanggar meja dan Hari Raya Aidilfitri di Dewan Masyarakat Sepupuk Niah di Miri. Dalam pada itu, beliau memberitahu tahu kerajaan amat menitik berat terhadap keperluan rakyat di kawasan berkenaan terutama waterfront Sepupu yang telah diluluskan peruntukan sejumlah 8 juta ringgit selain perancangan membina klinik atau hospital di Sibuti. Majlis Ramah Tamah Adil Fitri, Ajuran Kelab Peminat P. Ramli Sarawak, KPPRS, yang diadakan semalam di Kuching, disempurnakan oleh Menteri Kebajikan Kesejahteraan Masyarakat, Wanita, Keluarga dan Kanak-Kanak, Datuk Fatimah Abdullah. Datuk Fatimah yang mewakili Ketua Menteri Datuk Amar Abang Johari Tun Openg memberitahu komitmen dan jalinan kerjasama semua ahli KPPRS adalah penting dalam memastikan aktiviti yang dirancang dapat dilaksanakan sebaik mungkin. Tambahnya hubungan erat di antara KPPRS dan agensi-agensi lain seperti Dewan Bahasa dan Pustaka DBP juga perlu dipelihara dalam memupuk semangat cinta terhadap seni muzik dan persembahan pentas khususnya dalam generasi muda. Pada majlis itu, peruntukan RM5,000 diberikan kepada KPPRS untuk membiayai aktiviti kelab tersebut. Turut hadir Presiden KPPRS, Datuk Dr. Adi Barioza Mantua dan Pengarah DBP Cawangan Sarawak, Dr. Hazami Jahari. Di Bintulu, hampir 200 buah kenderaan termasuk motosikal berkuasa tinggi menyertai konvoy bersempitan dengan sambutan Hari Sarawak ke-54 semalam. Aktiviti anjuran Dayak Big Bikers Club di BBC yang melibatkan 10 buah kelab kereta dan motosikal di sekitar Bintulu dan Tatau itu disempurnakan oleh Ahli Dewan Undangan Negeri Samalaju, Majang Renggi. Untuk kita sama-sama memajukan negeri, untuk kita sama-sama memastikan keamanan dan keharmonian sentiasa terjaga di negeri ini. Sementara itu, Presiden DBBC Sauven Jawak memberitahu aktiviti ini merupakan tahun kedua diadakan sempena Hari Sarawak. Ada orang yang yang buat uh, untuk merayakan ni, dia orang ada ber berarak di stadium ya. So, untuk uh, kenderaan bermotor, kereta dan motosikal, so kita mengimplikasikan hobi kita untuk uh, merayakan uh, Hari Merdeka Sarawak ini. Antara kelab yang turut menjayakan konvoi tersebut ialah Tatau Big Bikers Group, Spida Motor, Camp Protana dan My v Borneo. Baiklah, seterusnya kita beralih ke segmen agenda hari ini. Antara liputan dalam agenda hari ini, pada pukul 9 pagi, Menteri Kerajaan Tempatan dan Perumahan, Datuk Prof. Dr. Sim Kui Hian, menyempurnakan Majlis Perasmian Pedawan 4x4 Off-Roader dan Majlis Perasmian Karnival Kebudayaan Bengoh di Bengoh Resettlement Scheme Pedawan. Seterusnya pada pukul 9.55 pagi, Timbalan Menteri Pembangunan Luar Bandar dan Wilayah, Dato' Alexander Nantalinggi menyempurnakan Majlis Sambutan Sinaraya Adil Fitri dan Ngiling Bidai Gawai 2017 Felkra Berhad, Wilayah Sarawak di Kuching. Juga pada pukul 10 pagi, Menteri Muda Pembangunan Infrastruktur Jalan Pesisir, Datuk Julahi Nerawi menyempurnakan Majlis Rumah Ramah Tamah Adil Fitri peringkat Dewan Undangan Negeri Sebuyau di Dewan Pembangunan Sebuyau. Manakala Ketua Menteri Datuk Amar Abang Johari Tun Oping akan menyempurnakan Majlis Badudun Adil Fitri 2017 anjuran pertubuhan kebajikan Dayang Dang Sanak Limbang di Petua Jai Kuching pada pukul 11 pagi. Akhir sekali pada pukul 8 malam akan berlangsung Blue Note Lounge live at Sekolah Seni di Auditorium Sekolah Seni Malaysia Sarawak di Santubong. Demikian antara liputan acara dalam agenda hari ini dan setakat ini dahulu selawat semasa untuk pagi ini. Berita seterusnya kembali ke angkasa puri bersama Azizi.